Bagilah Tapi tak laku. Eh, laku. Tak laku lah. You cakap tak laku. Okay. Orang banyak bagi bad review. Tak, good review. Mesti tak baca Google ni. Good review. Okay. So, ini koleksi kita. Okay. Koleksi kita ni memang sesuai lah untuk pakai semua golongan. Desain dia pun cantik. Yang saya pakai ni, saya... Ini saya... Tak, dia tak ada belah tepi. So, nampak tak? Memang dia, cantik. Dia ada flow dia. Jadi, bila pakai, depan ni cantik. So, you all nak cantik boleh tak? Kerosan kiri dan kanan. Okay. Perbezaan untuk sarung belah tengah kan? Kita belah tepi ya. Ya. Yang kalau nak tahu yang mahal, yang premium, yang murah. Kita tengok yang ini tak kemek. Dan dia nampak curus. Tak? Kalau you all kata apa, beza Datuk kalau beli kat... Contohlah you all beli yang jenama lain. Jenama yang murah-murah tu, kain dia pertama keronyok. Mm-hmm. Lepas tu you tengok kat finishing kat tepi, nampak tak ada lining lagi kat tepi. This is premium. Biasa kat luar jual lah 80 yang. Tapi yang ini yang? Hari ni dua helai hanya RM100. Dapat lagi percuma pencuci wanita daripada S Legacy. Ya Allah, bau dia sangat-sangat harum. Masya Allah. Ya Allah, ha, tengok dia warna pink macam bawa bunga-bunga. So, bila pakai pencuci wanita ni, tamu sekarang segar. Bersih, harum, hilangkan masalah keputihan, bau tidak enak. Dan juga sesuai untuk wanita yang lepas bersalin untuk menyembuhkan luka-luka jahitan. Dan yang paling penting untuk merapatkan otot vagina. Jadi wanita-wanita dah melahirkan anak, dah berkahwin, kena wajib pakai ni. Hari ni kita nak bagi percuma je dengan setiap pembelian 2 helai tudung daripada AS Hijab, okey? Yang tapi orang takut kalau tak sempat. Jangan takut. Kita... Eh sempat, kita post pakai CityLink. Kita adalah VIP CityLink, okey? Bermakna kalau semalam saya post set makeup pun ramai dah terima set makeup hari ni. Dan hari dah sampai, okey? Harga so, ni hanya untuk promo untuk 100 orang minggu yang terawal. Minggu ni last postage. Ha, rugi tak beli yang, sebab yang 100 promo. Terawal je kan? Ya, 100 terawal sahaja dapat, okey? Ya, yeah, okey. So nampak tak? Ha, nampak tak? On point, nampak cantik eh? Ha, so ada banyak design, okey? Ha. So you boleh komen jenak. Okey, tapi kalau nak beli, boleh WhatsApp link yang saya dah bagi tu, okey? Ada dekat Singapore dan juga ada dekat... Semenanjung, okay? Okay, next design. Okay, ini koleksi kita. Okay, kita zoom sikit lah. Mungkin tak nampak. Ini bukannya print-print suka tau. Ini kita printed design. You all boleh tengok. So, kalau orang yang biasa betul-betul tudung sarung, design dia sendiri 4D. Apa maksud saya 4D? 4D ni kain yang...